Kami berjaya, pasti kami berjaya. Assalamualaikum. Hai, bertemu lagi kita dalam Spark TV Channel. Program Jom ke Sekolah merupakan program permufakatan antara KPM dan PDRM. Ia bertujuan untuk menggalakkan murid datang ke sekolah, suka ke sekolah dan cinta ke sekolah. Bukan itu saja tau, ia juga usaha untuk menangani masalah disiplin pelajar di sekolah. Jom kita lihat video ni. Kita bahagian keselamatan akan bekerjasama dengan pihak pendidikan untuk membentuk sasiah pelajar dari disiplin, pencegahan jenayah dan etika pelajar untuk mana mengikuti peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh pihak sekolah. So, kita telah melancarkan panduan buku pegawai perhubungan sekolah yang mana di dalam buku itu terkandung peraturan, cara-cara sekiranya berlaku apa-apa permasalahan di sekolah. Dari segi teknikalnya, kita boleh ikut carta-carta yang dilampirkan, borang-borang yang kita boleh jadikan panduan untuk kita melaporkan bila berlaku sesuatu kejadian di sekolah. Makluman semua, sekolah menengah kebangsaan Padang Kemunting, kehadiran mereka ke sekolah amat memuaskan. Badan disiplin sangat mengharapkan pelajar-pelajar sekolah menengah kebangsaan Padang Kemunting berjaya merealisasikan program ini. Dan kita percaya bahawa pelajar sekolah menengah kebangsaan Padang Kemunting mungkin akan boleh menjadikan konteng sekolah ini sifar ya, pada tahun ini. Kawan-kawan, jom sama-sama kita hindari konten sekolah, konten kelas dan juga masalah disiplin lain. Tingkatkan prestasi dan sayangi sekolah kita. Itu sahaja daripada saya, Kaisara, Spark TV Channel.